Ah, tu ada tembak. Atas bukit ada orang. Tak turun. Ni boya orang. Si dengan boya ni. Halau nampak sini. Lek. Oh, lawa nampak. Banyak-banyak bunga-bunga loceng. Belah, nanti berapa tu. Dia sebab dia knockdown kan. Mati lupa nak pakai dia. Nampak bot tu. Nampak bot tu geram tu. Eh, bot nak kill. Nak lah, nak boleh pun. Bekuk je lah. Ya, bot tu nak kill lagi. Ada orang hilang tu. Eh, jap. Mana enemy? Knockdown tu ni. Dah. Dia sompat ni. Lumayan. Hilang dah. Hilang dah. Apa? Sekejap. Okay. I drop tu ada nak ke? Mana dia pergi tu? Aku yang pergi. Siapa pakai mechanical keyboard? Dia lari. Sekejap eh. Terima kasih. Dia lari eh. Jom. Tunggu sana dulu. Tak ada bot lah. Kalau dia ambil bot tu, aku ambil.
stand by, stand by. We gonna die. Ayo. Wah, air tak ada, make kit tak ada. Kita pergi arah main tahu ah. Aku ada sniper. Aku ada make kit. Banyak. Berapa dik? 5. Main. Sudah. Ni kit nak spare satu. Tu ada tembak. Ada mungkin ada orang. Pacok bosku. This is too bad. Dia kat atas bukit paling tinggi kot. Kat ni dia seorang ni. Pokok ni. Ada orang naik kereta. Ada orang naik kereta biru. Arah? Kat mana dia tak? Dia daripada arah S. Southwest, Southwest. Kita kena lari ni. Jangan tembak. Aku tak nak main kosong dulu. Sama je, boleh guna main ni. Sah ni dah okey dah. Dia lag ke? Dia bug ke? Nampak dia tembak orang. Ramai ke? Ramai. Oji. Eh, sana ramai orang tak? Memang apa orang?
apa? Apa lagi dia dulu? Apa kau pergi? Okey, faham. Ya. Terima kasih. Sana sana. Tiga tu, tiga tu. Tiga tu. Ada mekik ah. Ada mekik ah. Sini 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 sini. Mekiknya? Apa sini tadi? Wei ai. Bagai tu bagai tu. Ada mekik ni tau. Ada ada. Satu je lah. Ambil. Tak berapa orang ni. Siapa nak? Oh. Tiga orang ni. Atas blok, atas blok ada orang. Ambil eh, make drop. Atas blok tu atas sikit. Ini dah down lah. Oh, dia dah main ni. Jor rush. Jor rush. Jor, jor nak pakai MJ eh. Eh, bawa sekali. Bawa semua tu. Dah, ya. Ya. Legendary tu ke? Yeah.